Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA yakin Melaka mampu mencapai sasaran pelaburan sehingga RM5 bilion pada hujung tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Wira Arham Abdul Rahman berkata, ia memandangkan pada suku pertama tahun ini sahaja, Melaka sudah mencapai pelaburan sehingga RM2.9 bilion hasil daripada pelbagai sektor. Jelasnya, perkembangan positif itu akan memberi peluangan terbesar kepada rakyat di negeri ini. Lepas pasal peralihan ini, memang saya optimistik berdasarkan kepada perbincangan pihak MAIDA dan juga bakar-bakar pelabur. Mereka telah menunjukkan minat yang amat tinggi kepada Malaysia secara amnya dan juga kepada negeri Melaka pada khususnya. Dan pelabur-pelabur ini merupakan pelabur-pelabur yang berkualiti tinggi yang akan mencipta peluang pekerjaan yang high income kepada rakyat Malaysia dan juga kepada rakyat Melaka. Di samping itu, pelabur-pelabur FDI ini juga akan memberikan peluang kepada syarikat-syarikat domestik untuk mereka menjadi sebahagian daripada supply chain atau perantaian bekalan kepada syarikat-syarikat multinasional dan juga FDI ini. So saya amat optimistik dengan pada fasa peralihan ini akan lebih banyak pelabur-pelabur terutama FDI akan masuk ke Malaysia khasnya dan juga amnya dan juga ke Melaka khasnya. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas istiadat darjah bintang dan tingkat kebesaran Melaka sempena sambutan hari jadi ke-73 yang di-Pertua Negeri Tun Sri Siti Muhammad Ali Muhammad Rustam bagi sesi kedua di Seri Negeri hari ini. Terdahulu beliau menerima darjah Cemerlang Seri Melaka di CSM yang membawa gelaran Dato' Wira.